Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, hari ini kumpulan kami, saya Ilita di Bitcoin, Nurul Asim Bakis binti Masrum dan Nurul Idin Akila uh, akan membentangkan tajuk perkembangan revolusi industri di Malaysia. Pengenalan uh, dunia, dunia kita telah melalui peralihan teknologi melalui revolusi pertama, kedua, ketiga dan keempat. Kita tengok revolusi industri yang pertama revolusi industri 1.0 yang bermula daripada 1760 hingga 1830 revolusi ini um, menekankan tentang kuasa wap yang digunakan dalam kilang-kilang kuasa wap ini berupaya untuk menggerakkan jentera berasaskan kuasa wap untuk kerja-kerja yang tidak mampu untuk manusia lakukan seterusnya revolusi industri 2.0 jadi sekitar 1870 hingga 1914 yang um, banyak menggunakan kuasa elektrik dalam industri. Yang ketiga, industri 3.0 pada tahun 2000. Industri 3.0 menumpukan kepada penggunaan komputer dan teknologi maklumat. Uh, di peringkat akhir revolusi ini, uh, timbul pula teknologi automasi ia ini satu keupayaan teknologi yang tidak perlu melibatkan manusia secara langsung. Mesin dan jentera boleh bergerak serta bekerja dengan sendiri apabila diprogramkan oleh komputer untuk melakukan suatu aktiviti. Seterusnya, revolusi industri 4.0 2016 hinggalah kini yang merupakan satu bentuk kemajuan dalam peradaban dan ketamadunan manusia. Industri 4.0 ialah penemuan pelbagai teknologi baharu yang menggunakan automasi, analisis dan data yang besar, simulasi, integrasi sistem, penggunaan robotik, cloud dan IoT dan pelbagai lagi. Okay, bagi mendepani cabaran industri 4.0 atau revolusi perindustrian keempat, dalam era pendidikan negara terutama dalam pendidikan tinggi, pelajar universiti perlu keluar daripada zon selesa. Forum Ekonomi Dunia ataupun WEF telah menggariskan kepentingan kemahiran dalam abad ke-21 iaitu penguasaan elemen 4C, critical thinking, problem solving, communication dan collaboration, collaboration dan creativity. Pada semua peringkat pengajian termasuk di Menara Gading. Kalau di sekolah, kita ditekankan dengan kemahiran berfikir atas tinggi iaitu kebaik. Ketika di pelajar universiti pula, uh, mereka perlu mempunyai uh, menguasai kemahiran 4C itu yang perlu diasah di setiap penjuru kehidupan sama ada di kolej kediaman, dewan kuliah, sukan aktiviti sekalian lawan dan keusahawanan. Sebenarnya ciri-ciri revolusi 4.0 ada sembilan. Itu yang pertama, robotik autonomi, simulasi teknologi awan, pembuatan editif, realiti maya, analisis data besar, integrasi sistem, industri teknologi peranti pintar dan security cyber. Yang pertama, kita ada penyampaian pendidikan tinggi. Kementerian Pengajian Tinggi iaitu KPT, dalam menyediakan pelan strategik pendidikan tinggi ke arah meningkatkan daya saing Malaysia ke peringkat yang lebih global dalam menghadapi revolusi industri 4.0 melalui sistem penyampaian pendidikan dan latihan yang berkualiti berkesan relevan dan mempunyai komitmen yang tinggi kepada pembelajaran sepanjang hayat ataupun lifelong learning institusi pengajian tinggi iaitu IPT dibangunkan dengan dua pendekatan itu pendidikan dan latihan yang berjalan secara bersepadu. Objektif utamanya adalah untuk memperkukuhkan pembelajaran yang berteraskan pengetahuan, menjalankan penyelidikan yang memberi impak kepada dunia akademik industri, menerusi konsep elitis dan memberikan perkhidmatan kepada masyarakat yang berterusan. Seterusnya, ialah ya, seterusnya merupakan pembelajaran sepanjang hayat. Sekan dengan pembelajaran sepanjang hayat ialah proses pembelajaran secara berterusan bagi membantu menyekatkan ilmu pengetahuan dan kemahiran melalui dua jenis komponen pendidikan iaitu pendidikan formal dan tidak formal. Secara ringkasnya, pendidikan sepanjang hayat ini berlaku berterusan dalam hidup seseorang. Sebagai contoh daripada mereka baru lahir, dewasa dan sehinggalah di peringkat tua di mana mereka sentiasa belajar cara untuk memakai baju, memakai kasut Uh, dan di sekolah pula mereka belajar cara-cara untuk uh, mereka belajar uh, subjek akademik uh, manakala secara tidak formal mereka belajar mengaji dan sebagainya seterusnya Menurut uh, Non Storm pada tahun 2006 lifelong learning core values of learning exploring and serving coupled with benefits for the mind body and spirit make it an incredibly powerful tool for personal transformation and enhancement. Lifelong learning atau pendidikan sepanjang hayat ini mampu untuk membuat transformasi kepada seseorang supaya pembelajaran mereka menjadi lebih berkesan. Seterusnya. Okay. Terdapat beberapa kelebihan sepanjang hayat yang boleh digariskan. Antaranya ialah membantu membangunkan sepenuhnya kebolehan semula jadi. Sebagai contoh, di sekolah, murid-murid yang berbakat seperti melukis dapat mengembangkan potensinya dengan meminta pertandingan-pertandingan yang dianjurkan oleh pihak sekolah. Seterusnya, dapat mewujudkan fikiran ingin tahu. Sebagai contoh, seseorang melihat pokok yang semakin membesar. Secara tidak langsung, dia mempunyai sikap ingin tahu tentang proses yang berlaku di sebalik pembesaran pokok tersebut. Yang ketiga adalah meningkatkan kebijaksanaan. Hal ini, hal ini demikian kerana seseorang individu sentiasa belajar untuk meningkatkan pengetahuan walaupun bukan di sekolah. Dan yang terakhir, uh, pembelajaran sepanjang hayat membantu kita mendapat kawan baru dan membina hubungan yang berharga. Sebagai contoh, di sekolah, murid-murid dapat menjalinkan hubungan baik dengan rakan sekelas. Seterusnya adalah pembelajaran teradun. Pembelajaran teradun uh, merupakan satu, sebuah pembelajaran yang digunakan uh, pada masa kini iaitu ia merupakan istilah baharu dalam pengajaran dan pembelajaran iaitu terdapat tiga komponen utama yang pertama face-to-face -face learning, kedua fully online system dan yang ketiga gabungan antara face-to-face -face learning dengan online system. Pembelajaran teradu ini semakin um, dikenali dan semakin digunakan sejak bermulanya um, PKP di sini kita dapat lihat pembelajaran teradun terdapatnya pembelajaran dalam bilik darjah dan juga di luar bilik darjah. Kaedah pembelajaran ini menggabungkan teknik pengajaran bersemuka dan tidak bersemuka menggunakan medium yang sesuai dan kedua-duanya membentuk PDP yang berkesan. Seterusnya okay. uh, yang seterusnya merupakan flip classroom. Flip classroom ini merupakan salah satu Um, contoh pembelajaran abad ke-21 yang digunakan secara menyeluruh oleh guru-guru uh, di sekolah dan juga di institusi pengajian tinggi. Sebagai contoh, infografik di bawah ini menunjukkan cara uh, atau kaedah flip classroom ini digunakan. Yang pertamanya uh, iaitu sebelum bermulanya kuliah di dalam kelas uh, students prepare to participate in class, class activities sebagai contoh Guru akan memberikan tugasan di platform um, media di platform media uh, dalam talian untuk menyiapkan tugasan yang diperlukan dan setelah itu di dalam kelas murid-murid atau pelajar perlu men, perlu memahamkan lagi topik itu bersama rakan-rakan atau membuat tutorial dan yang ketiga setelah habis kelas murid akan menyemak semula tahap pemahaman mereka dan sekiranya tidak faham mereka akan belajar semula sehingga faham. Seterusnya, okey. Ini adalah ringkasan bagi flip classroom iaitu uh, sebelum memulakan kelas Murid menggunakan masa di rumah untuk melihat video yang dihantar oleh guru atau pensyarah untuk memahaminya dan semasa di dalam kelas, waktu kuliah digunakan sepenuhnya untuk tutorial dan latihan pengukuhan um ini bermakna murid-murid telah pun faham dengan baik topik yang mereka pelajari pada malam tersebut dan setelah habis waktu tutorial itu murid perlu membuat rumusan pembelajaran dan mencari maklumat tambahan untuk kefahaman yang lebih baik. Okey. Itu sahaja. Seterusnya Uh, seterusnya ialah persekitaran institusi. Persekitaran institusi yang mantap uh, perlu bagi memastikan institusi tidak ketinggalan dalam arus revolusi industri 4.0. Jadi persekitaran macam mana kita nak pastikan persekitaran institusi itu mantap so kena ada pelajar yang menguasai kemahiran serta tenaga pengajar yang uh, ada kemahiran juga. Jadi pelajar perlu menguasai kemahiran uh, 4C iaitu critical thinking and problem uh, problem solving, communication, collaboration and creativity. Pelajar juga perlu uh, bijak menyelesaikan masalah yang kompleks, uh, ada kemahiran komunikasi verbal dan tertulis, berkepimpinan dan berkeyakinan serta kreatif dan rebut peluang yang ada. Tenaga pengajar pula perlu mempersiapkan diri dengan semua nilai dan bersedia melakukan inovasi dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Seterusnya ialah budaya inovasi. Jadi Malaysia ni membudayakan inovasi digital. Contohnya ada pembangunan strategik ICT sektor awam pada tahun 2016 hingga 2020. Dan inovasi ni seiring dengan dasar sains, teknologi dan inovasi negara. Jadi era revolusi industri 4.0 ni dia menumpukan Penggunaan data secara globalisasi Pembinaan robot genius Pemanduan secara kendiri Neuroteknologi otak dan pembaikan genetik Jadi melalui budaya inovasi ini Mahasiswa perlu berfikiran secara kreatif dan inovatif Jadi pendidikan berasaskan inovasi ini Uh, adalah melalui penyelidikan Di mana penyelidikan ini Diterjemahkan melalui inisiatif Projek pelajar bercirikan interdisiplin Dan pelajar perlu Mengintegrasikan dua atau lebih disiplin Dalam penyelidikan. Jadi tujuan inovasi Ini adalah untuk mengurangkan ralat dalam Produk sedia ada, meningkatkan kualiti Meningkatkan produktiviti Mengurangkan penggunaan tenaga serta Menjimatkan kos uh, Inovasi ini juga Berkaitan dengan IOT iaitu Uh, Internet of Things. Internet of Things ni biasanya terdapat di pejabat, rumah pintar dan infrastruktur lain. Uh, contohnya pengesan diletakkan untuk mengenal pasti perubahan dan data dikumpul ke cloud database. Ni antara contoh uh, Internet of Things dalam uh, rumah kita sendiri. Contohnya ada power plug, ada weather sensor, ada smart light, ada door sensor dan lain-lain lagi. Itu untuk perkembangan revolusi 4.0 ni juga ada perkembangan inovasi teknologi digital contohnya seperti Facebook, YouTube dan Twitter. Ada juga kemunculan produk seperti iOS, iOS dan Android serta um, Institut Pendidikan Tinggi menjadi pusat inovasi penyelidikan dan penyumbang kepada idea dan reka cipta baharu. Yang terakhir ialah kemahiran abad ke-21. Jadi kalau kita tengok uh, sekarang abad ke-21 ini, pembelajaran adalah berasaskan murid, kolaboratif, uh, kemahiran, proses, pemikiran aras tinggi, praktikal, kemahiran hidup, perkumpulan, komuniti, pentaksiran formatif dan belajar untuk kehidupan. Antara kandungan dalam pembelajaran abad ke-21 ni uh, ialah pembelajaran yang fleksibel iaitu uh, ada pembelajaran secara atas talian terutamanya sewaktu uh, COVID uh, dan sekarang ni kita dah beralih semula pembelajaran secara face-to-face. Uh, -face. Yang kedua ialah sikap para pendidik yang berintegriti dan profesional uh, penting untuk memastikan murid-murid dapat belajar dengan uh, lebih baik. Dan seterusnya ialah kaedah pengajaran ah uh, iaitu berdasarkan keperluan dan minat pelajar. Sekian terima kasih.